Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak, kita akan belajar Iqra yang ketiga, halaman ke-22. Ada Bu Endah Lombok yang ada di Malaysia. Silakan Bu Endah mulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ajizu. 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 Kemudian? Yujizuna. Yujizuna. Waja'alahu. Waja'alahu. Akimu. Akimu. Yukimuna. Yukimuna. Kemudian? Warasulahu. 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 Kemudian? Afidu. Atiku dulu nih. Atiku bukan afidu. Afidu kan udah baru tadi. Altiku, ini internetnya baik. Altiku, kemudian yang ini. Ini kan, Pak? Ya. Yukimuna. Di bawahnya. Yuti. Yukimuna yang mana? Yuti. Yutikuna. Yang bawahnya lagi. Oh, telat datang ke sana. Bukan, ya. Akimu sudah itu. Alfi itu. Kemudian. Ini apa yang di depannya? Amarohu. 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 Iya. Kemudian yang ini. Ati'u. Ati'u. Yuti'una. Yuti'una. Kemudian. Kemudian, amitu. Ya. Amitu. Iya. Amitu. Kemudian. Yumituna. Yumituna. Kemudian. Fi suhufi. Fi suhufi. Kemudian. Azilu. Azilu. Kemudian. Yuziluna. Yuziluna. Kemudian. Bentar. Fakhalaqahu. Ini. Fakhalaqahu. Kemudian. Yuziluna. Fakhalaqahu. Ini mulai dari sini ya. Amitu. Yumitu. Yumituna. Fi suhufi. Azilu. Yuziluna. Fakhalaqahu. Pindah lagi nih. Khafuna. Ya khafuna. Kemudian. Yasukuna. Yasukuna. Kemudian. Layufuna. Layufuna. Yuhituna. Yuhituna. Yudi'una. Yudi'una. Yugisuna. Yugisuna. Fija'ala. Faja'ala. Faja'ala. Faja'alu. Faja'alu.
Wazolamu. Wazolamu. Lazuku. Lazuku. Janahu. Janahu. Lanuzikuhu. Lanuzikahu. Bukan kuhu. Hayo lagi. Lanuzikahu. Kemudian. Tatajiduni. Yang atas dulu. Fa'akoru. Fa'akoruha. Fa'akoruha. Kemudian yang bawahnya. Manami, manamiha, manamiha, kemudian khotiina, khotiina, kemudian satajiduni, satajiduni, kemudian ma'isyataha. Ma'isyataha, ma'isyataha, kemudian? Fatu ya. Bukan fatu ya, titiknya satu. Fatu ba. Ba ya. Fatu ba. Rumahnya rumah iya, tapi titiknya satu. Fatu ba, banyak yang kecil. Emang ada ianya itu ya. Tapi yang titik-titik ba. Fatu ba, kemudian? Biyaminihi. Biyaminihi. Kemudian. Manazila. Manazila. Kemudian. Iza qada. Iza qada. Kemudian. Warisina. Wanya panjang. Warisina. Warisina. Kemudian. Bijahazihi. Bijahazihi. Terus. Sya. Syanggo. Syanggo faha. Syagofaha. Terus. Fasyati'i. Fasyati'i. Iya. Kemudian. Ini berikutnya. Yuk. Nakisuhu. Nakisuhu. Kemudian. Fatusiru. Fatusiru. Kemudian. Mafatihahu. Mafatihahu. Kemudian. Fawakazahu. Fawakazahu. Kemudian. Kalihuna. Kalihuna. Kemudian. Kitabahu. Kitabahu. Kemudian. Tazudani. Tazudani. Kemudian. Shuhumahuma. Shuhumahuma. Kemudian. La ya'uduhu. La ya'uduhu. Kemudian. Sagiruna. Sagiruna. Kemudian. Subulana. Subulana. Terus. Lalabisu. Lalabisu. Khotiina.
khati'ina. Lima yuha. Yunya panjang. Lima yuha. Ulang lagi. Lima yuha. Kemudian. Khoroku lahu. Khoroku lahu. Kemudian. Zuhurika. Zoi, zo, zuhurika. Kemudian. Ru'usiha. Ru'usiha. Kemudian. Tubasiru. Tubasiru. Kemudian. Karihuna. Karihuna. Kemudian. Talumu. Talumuni. Sudah? Talumuni. Latanabazu. Latanabazu. Kemudian. You. Use. You. Yuzauna. Ya. Yuzauna. Maqalidu. Maqalidu. Iya, kemudian. Waya'isu. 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 Udah banyak kemajuan ya, cuman sayang internetnya nih. Putus-putus. Saya juga lagi di gudang, Pak. Tampaknya ngomong-ngomong besar. Ya, keluar sedikit. Ya, nggak bisa keluar sedikit ya. Ya, nggak bisa pakai suara keras sedikit. Tape. Ya, Wahidah. Terus, Wahidah. Wa iza sa'alaka ibadi. Wa iza sa'alaka ibadi. Kemudian. Liu. Layu. Liu. Bukan liu. Layu. Layu. Layu sebelum berkembang. Layu. La Yusufu wa akhuhu. La Yusufu wa akhuhu. Kemudian. Nasiya hutahuma. Nasiya hutahuma. Kemudian. Wa kharaku lahu banina. Wa kharaqu lahu banina. Aruni maza khalaqu. Aruni maza khalaqu. Kafa bina hasibina. Kafa bina hasibina. Kemudian. Hazihi bida'atuna. Hazihi bida'atuna. Kemudian. Wasulasa waruba'a. Wasulasa waruba'a. Kemudian. Qalu taqasamu. Qalu taqasamu. Kemudian. Bima kasabu ma taraka. Bima kasabu ma taraka. Kemudian. Qala ma nahakuma.
Qala manahakuma. Qala manahakuma. Libasahuma liuriahuma. Liuria, pendek. Libasahuma liuriahuma. Ulang lagi. Libasahuma liuriahuma. Libasahuma liuriahuma. Kemudian salataka. Salataka. Kemudian salataka. Salataka. Kemudian ala syakilatihi. Ala syakilatihi. Ala syakilatihi. Kemudian yuk halaman 2 dong. Yuk. Sadaku ma ahadu. Sadaku ma ahadu. Sadaqu ma'ahadu. Kemudian hadis Musa. Hadis Musa. Kemudian kafaru bi ayatina. Kafaru bi ayatina. Kemudian kana iqabi. Kemudian bima khalaqu wala ala. Bima khalaqa wala ala. Bima khalaqa wala ala. Kemudian qala la takhafa. Qala la takhafa. Kemudian fama yaqulu. Fama yakunu laka. Mata ina fa. Mata ina fa akalahu. Mata ina fa akalahu. Wahuwa ya'izuhu. Wahuwa ya'izuhu. Wahamana wa qaruna. Wahamana wa qaruna. Fiha fawakihu. Fiha fawakihu. Harun wa Musa. Harun wa Musa. Laha malikuna. Laha malikuna. Walu'inu bima qalu. Walu'inu bima qalu. Kemudian ini fi suhufi Musa. Yuk. Fi suhufi Musa. Fi suhufi Musa. Kemudian qala la ghaliba.
Qala la ghaliba. Kemudian ha huna qa'iduna. Yuk tulisin lagi. Fi butunihi, fi butunihi, bi ibadihi, qala li abihi. Kemudian maqalidu. Yuk. Maqalidu. 28. Maqalidu. Kemudian wasanazidu. Fasanazidu. Kemudian la ya'uduhu. La ya'uduhu. Kemudian sayusibu. Sayusibu. Kemudian Huwa ya'izuhu. Kemudian Fatuhajiru. Terus ya majidu. Yang bawah. Ya majidu. Ya majidu. Ya ba'isu. Ya ba'isu. Ya raufu. Ya raufu. Wa kazalika. Bi'asoka. Mamana'aka. Pendek. Mamana'aka. Oh ya. Mamana'aka. Kemudian Wajah alani. Kemudian Syihatihi. Ain Syihatihi. Kemudian ya mutaali. Ya muta'ali. Bagus. Ya, kemudian 29. Yuk. Turawidu fataha. Turawidu fataha. Kemudian Kanu fiha fakihina. Kemudian Wahina tada'una. Kemudian Wayakuluna mata. Kemudian Hadana subulana. Kemudian Tabawa amana wa amila.
Kemudian fiha ma'asiya. Terbalik. Fiha. Fiha. Fiha ma'asiya. Fiha ma'ayisha. Fiha ma'ayisha. Kemudian bi ayatina yuqinuna. Bi ayatina yuqinuna. Kemudian sabiru wa rabitu. Sabiru wa rabitu. Kemudian wajahidu fis sabilihi. Wajahidu fis sabilihi. Kemudian faqahu. Faqa'u. Faqa'u. Faqa'u lahu sajidina. Faqa'u lahu sajidina. Kemudian wa turi sinina. Wa turi sinina. Kemudian uzu fi sabili. Uzu fi sabili. Kemudian wa kutubihi wa rasulihi. Waru. Waru bukan waro. Wa kutubihi wa rasulihi. Wa kutubihi wa rasulihi. Kemudian lasahirini. Lasahiro terbalik. Lasahiro. Lasahiro niridani. Lasahiro niridani. Agak susah ini. Dari kemarin banyak orang yang mentok di sini. Lasahiro niridani. Lasahiro niridani. La sahira, la sahirani yuridani. Coba lagi. La sahirani yuridani. Kemudian wa kharaqu lahu banina. Wa kharaqu lahu banina. Kemudian dipindahin. Nah ini. Yuk. Terus wayadar. Wayadaroka. Mbak Endah. Waya, ya Pak. Ya, wayadaroka wa alihataka. Wayadaro. Wayadaraka wa alihataka. Kemudian waja'ala rawasiya. Waja'ala rawasiya. Kemudian waja'ala pihanya mana? Waja'ala fiha rawasiya. Ketinggalan. Waja'ala fiha rawasiya. Kemudian haruna wa maruta. Haruta wa maruta. Kemudian fa'ala hadza bi alihatina. Fa'ala hadza bi alihatina. Kemudian qalu taqasamu. Qalu taqasamu. Kemudian fata'ata fa'ata.
fata'ata fa'aqara kemudian kana qamisuhu kemudian kanu fiha fakihina kanu fiha fakihina kemudian Wa idha sa'alaka ibadi Wa idha sa'alaka ibadi Aida Wa idha Iya wa idha sa'alaka ibadi Wa kafa sekarang wa kafa bina hasibina wa kafa bina hasibina kemudian wa kana akibatahuma wa kana akibatahuma kemudian wa sahibatihi wa banihi wa sahibatihi wa banihi kemudian fala talumuni walumu kemudian wa yakhafuna azabahu wa yakhafuna 'adzabahu kemudian ya faiza ya kemudian Fa'iza rokibu. Kemudian. Utia kitabahu biyaminihi fayakulu. Utia kitabahu biyaminihi fayakulu. Kemudian. Ilahahu hawahu kemudian wala yakadu yusiguhu Yusiguhu wala yakadu yusiguhu kemudian maluhu wa waladuhu kemudian Wa fumiha wa adasiha wa basaliha kemudian Kafaru sabaku kemudian Fazuku azabi wa nuzuri kemudian Fakana akibatahuma kemudian
Fiha manafi' wa masarib. Fiha manafi' wa masyarib. Wa baraka fiha. Wa baraka fiha. Kemudian. Khafa maqami wa khafa wa'id. Wa'idi. Ya. Khafa maqami wa khafa wa'id. Khafa maqami wa khafa wa'id. Kemudian. Wa hamana wa wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Bagus ya, dikit lagi nih. Langsung ke empat. Ya, bima tufiduna. Bima tu tufi. Bima tufiduna fihi. Bima tufiduna fihi. Kemudian. La tahulu ra'ina wa La taqulu ra'ina wa qulu. Kemudian. Wala yakadu yud. Wala yakadu yubina. Yubinu. Ayo. Wala. Wala yakadu yubinu. Wala yakadu yubinu. Kemudian. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu. Pendek. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu. Ayo, lagi. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu. Iya, bagus. Kemudian. Fagulibu hunalika. Fagulibu hunalika. Taroka alu Musa wa aluha. Wa alu. A-nya panjang. Lagi. Taroka alu Musa wa alu Haruna. Taraka alu Musa wa alu Haruna. Kemudian. Kalimatuna li'ibadina. Kalimatuna li'ibadina. Wa rasulahu kubitu kama kubita. Wa rasulahu kubitu kama kubita. Kemudian. Wa kanu lana abidina. Wa kanu lana abidina. Yuqatiluna fi sabilihi. Pendek. Yuqa.
Yuqatiluna fisabilihi. Yuqatiluna fisabilihi. Kemudian lahu biraziqina. Kemudian fazabahuha wa makadu. Habis ikro tiganya. Berarti kita ke ikro empat. Minggu depan saja Pak, saya nak kerjakan lagi. Iya, dudutan ya, kurang begitu bagus. Tapi bagus, sudah banyak kemajuan. Tinggal dilatih ya panjang pendeknya ya. Karena di empat juga nanti sama, masih panjang pendek juga. Belum ke idhar idko. Iya, terima kasih. Iya, semangat terus ya. Terima kasih. Bila itu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.